isu yang pertamanya ialah isu pelantikan CEO kepada Vestigo Petroleum, iaitu yang besok akan mula menjalankan tugas, iaitu Kate Colin. Beliau merupakan bekas pengurus besar Petrofac, sebuah syarikat Petrofac Malaysia, syarikat yang berpangkalan di UK dan ada cabangnya di Malaysia. Dan Kate Colin ini adalah merupakan pengurus besar kepada Petrofac Malaysia. Tapi isunya bagi saya ialah kenapa kerajaan menafikan kebolehan. Bagi saya bahawa jawapan tadi yang dibuat oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri, satu penghinaan kepada anak-anak Malaysia yang mempunyai kehebatan dan kebolehan, malah lebih daripada 100 orang anak-anak muda Malaysia, khususnya di kalangan anak-anak muda Melayu yang menjawat jawatan yang sudah sampai kepada peringkat pengurus besar dan juga pengurus kanan di dalam Petronas dan juga dalam Petronas Carigali, yang mereka ini sudah mempunyai pengalaman-pengalaman yang begitu besar. Dan malah anak-anak Malaysia, termasuk anak-anak orang-orang Melayu sendiri yang dahulunya merupakan pegawai kanan di Petronas dan kemudiannya berhijrah ke luar negara dan bekerja dengan syarikat-syarikat minyak luar negara, kenapa kerajaan tidak berusaha untuk membawa mereka itu balik? Kita telah wujudkan talent corp untuk nak membawa balik apa nama tenaga-tenaga rakyat Malaysia yang mempunyai kepakaran-kepakaran yang hebat. Jadi sepatutnya bagi saya bahawa mereka-mereka inilah yang diberikan tempat untuk mengetuai sebagai CEO dalam sebuah syarikat, khususnya kepada anak syarikat Petronas sendiri. Jadi bagi saya bahawa jawapan tadi adalah satu penghinaan kepada anak-anak Malaysia khususnya. Yang keduanya ialah kewujudan Vestigo Petroleum ini, dia akan menjadi persaing kepada syarikat-syarikat tempatan yang telah sedia ada. Walaupun syarikat-syarikat tempatan itu tidak banyak dan syarikat-syarikat tempatan itu dilihat sebagai satu syarikat kroni dan sebagainya, itu satu persoalan yang lain bagi saya, bahawa sebaliknya sepatutnya Petronas Carigali bukannya mewujudkan Vestigo Petroleum iaitu sebagai anak syarikat mereka, tapi sebaliknya mereka seharusnya membantu untuk mewujudkan syarikat-syarikat tempatan, usahawan-usahawan tempatan yang saya percaya bahawa ramai orang yang mempunyai kepakaran dan kebolehan untuk mengendalikan marginal field ini. Tetapi oleh kerana mereka tidak punya kebolehan sedikit sebanyak dan sebagainya, sepatutnya kebolehan itu boleh dibantu oleh Petronas. Bagi saya bahawa sepatutnya kebolehan itu boleh dibantu oleh kepakaran-kepakaran yang ada kepada Petronas Carigali. Jadi sepatutnya Petronas Carigali ini membantu menubuhkan syarikat-syarikat tempatan. Sebab ini yang pernah disebut satu ketika dahulu bahawa Petronas nak wujudkan banyak apa nama usahawan-usahawan Bumi Putera dan sebagainya. Sekarang bila Petronas Carigali sendiri mewujudkan anak syarikat dia, bermakna bahawa dia telah menghalang kepada pertumbuhan syarikat-syarikat tempatan ini, khususnya syarikat-syarikat Bumi Putera. Jadi bagi saya bahawa suatu yang adalah tidak wajar untuk berlaku sedemikian rupa. Dan sebab itu saya mencadangkan tadi bahawa sepatutnya kerajaan Petronas Carigali membantu ataupun bekerjasama mewujudkan satu syarikat di setiap negeri-negeri yang ada minyak ini. Sabah, Sarawak, Terengganu, Kelantan. Supaya mereka juga dapat manfaatkan hasil. Jadi telaga-telaga kecil, maknanya hanya untuk telaga kecil bukan telaga besar. Dahlah telaga besar Petronas Carigali yang ambil, orang lain yang ambil di peringkat pusat ini yang dapat hasil. Tapi untuk telaga-telaga kecil ini, kenapa tidak boleh Petronas Carigali melalui anak syarikat dia dan sebagainya tubuh satu anak syarikat yang bekerjasama dengan kerajaan negeri ini. Maknanya JV, joint venture dengan kerajaan negeri. Ini yang baik untuk membolehkan kerajaan negeri mendapat penambahan pendapatan hasil daripada kewujudan marginal field yang ada dalam kawasan mereka. Jadi bagi saya bahawa adalah suatu yang harus dipertimbangkan semula. Seharusnya dipertimbangkan semula, walaupun besok dikatakan akan menjalankan tugas CEO Vestigo ini. Tapi bagi saya bahawa seharusnya dipertimbangkan semula pelantikan beliau itu, dan tidak ada permasalahan
untuk mengambil satu langkah untuk memperbetulkan kembali satu kesilapan tindakan melantik Kit Colin ini, sedangkan kita mempunyai ramai rakyat Malaysia, dia bukan warga negara Lahang Kepang daripada kawasan Kepala Batai, dia bukan rakyat Gua Musang, dia bukan rakyat Padang Terap ataupun Pokok Sena, dia adalah rakyat asing. Jadi bagi saya bahawa kita menyusu orang lain, kita memberikan hak itu kepada orang lain, sedangkan kita ada kepakaran kita sendiri. Jadi saya minta pertimbangkan semula, walaupun besok sudah pun diputuskan, mungkin ada surat sudah pun dihantar, tapi saya katakan bahawa masa masih belum terlambat, ataupun paling tidaknya perjanjian itu hanya untuk dalam tempoh 6 bulan sahaja. Selepas itu mesti dikeluarkan dia dan diberikan tanggungjawab itu kepada rakyat negara Malaysia sendiri.